Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah InsyaAllah sambungan kita pada pagi ini Surah At-Tariq Muka surat 591 Surah At-Tariq Muka surat 591

وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب, النجم الثاقب إن كل نفس لم فَلْيَنْظُرِ الْإِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ خُلِقَ مِمَّا إِنْ داَفِقَ ۖ يخرج من بين الصلب والترائب أحوذ من بين الصلب والترائب <applause> إنه على رجعه لقادر إِنَّهُ على وجهه لقادر يوم تبلى السرائر يوم تبل السرائر. فما له من قوه ولا ناصر وما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل، وما هو بالهزل، وما هو بالهزل. انهم يكيدون كيدا, كيدا واكيد كيدا, كيدا فمهل الْكَافِرِينَ امهلهم رويدا فمهل الكافرين Alhamdulillah bacaan kita pada pagi ini Surah At-Tarik 17 ayat Surah yang ke-86 Dikategorikan sebagai Surah Makkiyah Ayat yang pertama Wassama'i wa't-Tarik Dalam terjemahan disebut Demi langit Dan yang datang pada malam hari Demi langit dan yang datang pada malam hari Wassama'i tu maksudnya Demi langit ini sumpah Wattariq Dia beri terjemahan Yang datang pada malam hari Kalau kita tengok dalam kitab-kitab tafsir Masih lagi ada Pandangan yang banyak berkenaan Dengan maksud Attariq Attariq ni secara umumnya Ialah sejenis bintang Nama bagi sejenis bintang Yang dibesarkan oleh Masyarakat Arab Jahiliyah Sebagai bahagian pada ilmu nujum ilmu nujum ilmu yang tak betul lah ni bukan ilmu untuk uh, astronomi bukan astronomi ni untuk tengok kedudukan bintang lepas pada tu nak kait dengan cuaca semasa ni astrologi astrologi ni lah ilmu berkait dengan untung rugi sial majal apa semua yang berkait dengan hidup kita tapi dihubung kaitkan dengan pergerakan bintang dan dalam satu riwayat daripada Abdullah bin Abbas dikatakan dia sebut dan dikatakan inilah hadis nabi disebutkan man yaqtabasa syu'batun minan nujum siapa-siapa yang menilik bahagian daripada bintang maka dia telah ambil bahagian daripada sihir dan dia telah ambil bahagian daripada yang mendekat pada kekufuran ilmu nujum ni kita Melayu pun ada ilmu nujum tapi nama dia mungkin dia beri nama ilmu menilik ataupun ilmu raksi nak tengok jodoh panjang jodoh pendek apa semua ni semua berkait dengan ilmu ni. Okay. Sebahagian ulama tafsir sebut at-tariq ini ialah bintang yang mempunyai ketukan. Sebab dalam bahasa Arab yatruqul bab orang ketuk pintu pun disebut dengan tork, tarq. Ta ra qaf tu tarq maksudnya ketuk pintu. Dan benda ni dikejutkan bila mana ada satu orang yang bekerja dengan NASA. Waktu saya belajar Jordan ada satu orang Arab Palestin ni. Kita selalu pergi bertamu rumah dia. Muhammad Al-Sharif nama dia. Dia ni keturunan nabi, dia di Palestin ataupun di belah Syam keturunan nabi bukan macam Malaysia. Malaysia dia akan letak Said dekat depan. Untuk tahu keturunan nabi tak keturunan nabi di Syam ni dia ada Al-Sharif di belakang. Al-Sharif tu merujuk kepada dia bahagian daripada keturunan nabi. Dia ni kerja di NASA US lama lepas pada tu dia masuk di tentera udara di Jordan dan lepas tu dia pencet waktu dia kerja di NASA dulu dia pernah dengar satu orang uh, angkasawan yang naik eh. dia tu waktu pergi ke ISS eh. ISS yang angkasawan kita pergi tu lah okay. waktu duduk dalam ISS tu dia, dia perasan pintu ISS ni macam orang ketuk pintu macam ada orang ketuk pintu tu pintu yang nak masuk lah daripada kapal angkasa tu nak pergi ke nak masuk dalam tu nak buat kajian dia macam lab ISF tu macam ada orang tu sehinggalah dia turun dan dia tengok dan dia beritahu kajian rupanya bila mana lalu satu bintang tu bunyi dia tu macam bunyi orang ketuk pintu jadi sebahagian para ulama tafsir juga menterjemahkan At-Tariq ini ialah bintang bila mana dia lalu dekat mana-mana kita akan dengar macam bunyi orang ketuk pintu Yatruq At-Tariq sebab tu dipanggil dengan bintang tu nama dia at Kita lalu kita perasan, dia lalu kita akan perasan macam bunyi ketukan pintu. Itu salah satu pandangan lah pandangan yang disahkan dengan zaman moden ni. Okay. Tapi dengan sebab dia umum, dia umum macam tu je. Jadi dia boleh bagi macam-macam ruang situ. Ada kita boleh terjemah yang datang pada malam hari sebab at ni ialah benda yang membelah ataupun yang lalu pada waktu malam. Pun maksud dia macam tu. Ayat yang kedua Tuhan sebut Wama adara kama Apakah yang kamu tahu Daripada at-tarik itu Apa dia at-tarik Ayat ketiga Tuhan sebut An-najmu thaqib Iaitu bintang yang bersinar tajam ha, Ataupun bintang yang menembus kegelapan Bila mana dia lalu Kita akan nampak dia macam cerah sekejap Lepas tu kalau ikut pada yang NASA tu sebut kita akan dengar macam orang ketuk pintu ha, itu nama yang Tuhan sebut dan juga definisi yang Tuhan bagi bintang ni ialah bintang yang dibesarkan oleh masyarakat Arab jahiliah dulu dan diguna oleh Yahudi dalam sihir-sihir mereka yang disebut dalam elemen agama Yahudi ni dipanggil Kabbalah Kabbalah ni ialah satu ilmu sihir lah ha, tapi dia tak nak kata benda tu sihir dia panggil nama Kabbalah Kabbalah ni lah ritual sihir yang dibuat oleh penganut Yahudi ha, sebab tu penggunaan lambang di bendera Zionis sekarang tu iaitu bintang segitiga yang terbalik tu sebenarnya bintang tu asalnya lambang bagi kerajaan Nabi Sulaiman dulu ha, tapi dia orang guna untuk claim itu ialah hak mereka sebenarnya itu ialah hak kerajaan Nabi Sulaiman dulu dulu lah tapi tak ada apa kelebihan pun dia hanya sekadar jatah bagi kerajaan saja. tak lebih pada tak ada kelebihan dia macam jatah negara kita apa kelebihan simpan jatah negara tak ada kelebihan apa pun sekadar nak tahu okay, ni ialah kerajaan itu saja okay. ayat yang keempat in kullu nafsin lamma alaiha hafiz tidak ada satu jiwa pun melainkan pasti ada penjaganya sebab di kalangan masyarakat Arab Jahiliyah, at tarik ini dipuja dibuat ritual dibuat jamuan kerana nak dapatkan penjagaan nak jaga kebun ke nak jaga perniagaan ke nak jaga perjalanan permusafiran pada waktu malam sama dulu jadi mereka akan berdoa dengan menggunakan nama bintang Al-Tariq ini ayat yang kelima tuan sebut fal yanzuril insanu mimma khuliq hendaklah manusia itu perhatikan daripada apa dia diciptakan supaya dia nampak sebenarnya bintang itu pun makhluk macam dia Ha, bintang tu bukan satu benda yang disebut sebagai bayangan dewa ke bayangan malaikat ke tak. Dia hanyalah bintang macam kamu juga. Ayat yang keseterusnya ayat yang keenam Tuhan suruh kita tengok lagi khuliqa mimma indafik. Kamu diciptakan daripada air yang terpancar. Dafik itu ialah air mani. Air yang keluar dengan terpancar. Ayat yang ketujuh yakhruju min bainis sulbi wat taraib yang keluar di antara tulang sulbi laki-laki dan juga at-taraib. At-taraib ni berbagai-bagai pandangan dalam terjemahan disebut tulang dada. Yang ni ialah yang berada pada orang perempuan. Sulbi ialah orang lelaki, at-taraib tu ialah ada pada orang perempuan. Mudahnya cerita antara sperma dan ovum. Percampuran antara dua tu. Ayat yang ke-8 innahu ala raj'ihi laqadir sesungguhnya Allah Ta'ala itu benar-benar berkuasa untuk mengembalikannya sesuatu yang sudah mati maknanya ayat 1 sampai ayat ke-8 ni kalau tengok sumpah dulu Tuhan sumpah dengan bintang nama dia At-Tariq sampailah ayat yang keempat sampai ayat yang ke-8 4 sampai 8 tu ialah Allah Ta'ala nak beritahu apa yang kamu sembah tak betul kamu sembah bintang tu tak betul kamu sembah benda-benda tak betul sedangkan akulah yang menjadikan penciptaan bagi kamu ayat yang ke-9 tu hasbut Yaumatu bilas sarait Hari itu akan dinampakkan segala rahsia Iaitu hari kebangkitan nanti Hari kiamat Ayatnya Ayat yang ke-10 فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ وَلَا نَاصِرٍ Maka sekali-kali tidak ada bagi manusia itu kekuatan Dan juga tidak ada bagi manusia itu penolong Sebahagian ulama tafsir Macam Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam Mafatihul Ghaib dia sebut ayat ni ialah mengagungkan satu zikir nama dia hauqalah hauqalah ni ialah la hawla wala quwata illa billah sebab cara untuk kita dapat kekuatan dalam hidup ni ialah dengan memperbanyakkan hauqalah sebab tu dalam hadis Nabi sebut kanzun min kunuzil jannah ianya sebahagian pada perbendaharaan syurga maknanya orang yang melazimi la haula wala quwata illa billah ni Tuhan akan bagikan dia perbendaharaan dalam syurga sebab tu dalam Quran juga Tuhan sebut malaikat lapan malaikat yang menanggung arash bila mana dia orang rasa berat tanggung arash dia orang akan sebut la haula wala quwata illa billah jadi kita ni tak tanggung arash kita tanggung beban hidup ya beban hidup jauh lebih ringan berbanding arash tu Arash ni berat Tidak ada makhluk paling besar, paling agung, paling berat untuk ditanggung Bebannya ialah Arash Malaikat ada lapan Tuhan sebut yang menanggung Arash Lapan-lapan ni dia ada waktu Waktu dia datang rasa berat tanggung Maka mereka akan sebut La haula wa quwata illa billah Baru jadi ringan balik Jadi steady balik jadi para ulama sebut ini ialah nak sebut pada kita keutamaan menyebut hauqalah dan lafaz tu la haula wala quwata illa billah itu tiada daya dan upaya melainkan kepada kamu. Maknanya kalau kita rasa banyak dah cara kita guna untuk selesai hidup kita, last sekali kita kena surrender dengan beritahu cara kita ni sangat-sangat terbatas. Allah Ta'ala ada macam-macam cara untuk mengeluarkan kita daripada semua benda tu macam Allah Ta'ala ringankan aras yang ditanggung oleh malaikat kemudian Tuhan sebut ayat yang ke-11 وَالسَّمَاءِ ذَاتِ raji'. Lepas dia tengok, dia suruh kita tengok penciptaan diri, sekarang suruh tengok benda yang duduk atas kita, iaitu langit. Demi langit yang menanggung hujan. Nama lain bagi hujan ialah ar-raj'i. Ar-raj'i ni maksudnya ialah pusingan air yang diserap satu tempat, dibawa oleh awan, lalu awan pun bergerak dan jatuhkan hujan tempat lain. Ha, sebab hujan yang berlaku tempat kita ni ataupun hujan yang berlaku hari ni ni ialah hasil daripada serapan air di mana-mana tempat lepas tu jatuhkan tempat itu itu dia panggil arraju pusingan sebab tu ada banyak nama untuk hujan kita baca surah an annab tuhan sebut hujan juga bermaksud musirat dipanggil dengan musirat musirat ni maksudnya proses tuhan memerah awan tu turun air arraju ni maksudnya proses awan tu dia tarik air daripada tempat takungan Ha, mungkin tuan-tuan boleh tengok dalam internet apa semua ada orang buat perkongsian ada satu orang pilot ni dia, dia buat perkongsian tapi bukan pilot kapal ke terbang komersial ni ha, pilot helikopter dia buat perkongsian dia lalu satu kawasan tasik ni di Malaysia tu dia nampak satu awan tu proses tarik air daripada satu tasik ni untuk dibawa hujan tempat lain proses tu dalam bahasa Arab dia panggil Ar-Raj'u jadi Tuhan sebut Was-sama'i-zatir-raj'u demi langit yang ada awan yang boleh buat proses tu Ha, proses menarik air ayat. ayat yang ke-12 wal ardi dhati dan bumi yang mempunyai tumbuh-tumbuhan as-sad'i situ dia sebut tumbuh-tumbuhan sebenarnya tumbuh-tumbuhan ini yang difokuskan ialah satu je iaitu pokok pokok kurma ha, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan kurma ni ditanam dia bukan macam tanaman-tanaman lain yang kita dok tanam tempat kita bila-mana kita nak tanam apa-apa kita letak benih lepas tu kita biar kita siram. Kalau tuan-tuan tengok orang-orang Madinah cara dia tanam kurma dan kurma Madinah antara kurma yang terbaik selain daripada kurma di Syam. Di Syam ni antara kurma yang terbaik nama dia Majdul. Kalau tuan-tuan tengok Majdul ni dia besar. Satu-satunya kurma yang masih besar-besar dekat besar lagi pada ibu jari kita. Majdul ni antara yang besar. Ayalah kurma daripada Syam. Dan Nabi sebut dalam hadis bila mana satu kebun di Palestin ni kurma majdul dia dah habis dah rosak maka dia hampir kepada keluarnya Dajjal Nabi sebut dalam hadis tiga benda surutnya air tasik Tabaria di tiga negara tu di di Palestin Jordan juga Syria dia duduk berhampiran dengan bukit Golan Kalau tuan-tuan tengok sekarang isu Uh, dikatakan Presiden Syria bersetuju dengan Abraham Accord sebenarnya benda tu tak betul dan dia kata dia nak normalisasi dengan Israel mustahil sebab dia pernah sebut dalam ucapan dia aku orang Bukit Golan sebab tu kalau tuan-tuan tengok nama Presiden Syria ni Ahmad Syara'a ah. nama betul dia lah Ahmad Al-Julani Julani tu Bukit Golan lah orang kawasan tu mustahil dia nak bagi dekat Israel dia orang yang duduk dan merasai periknya mempertahankan Bukit Golan Bukit Golan ni dalam Syria tapi Israel claim dia di sepadan Jordan dia panggil Ummu Qais saya pernah naik atas bukit Ummu Qais ni duduk atas bukit Ummu Qais kita tak akan kena kacau siapa-siapa menampakkan diri di bukit Golan otomatik akan ditembak secara rambang daripada daripada perairan di Zionis punya tapi Tasik Tabaria tu dia punya Israel yang kawan Nabi kata surutnya Tasik Tabaria air dia yang kedua air mata An-Najjar di Palestin. Dia dah stop, lepas tu Nabi sebut rosaknya kurma di Baisan. Tiga-tiga ni petanda kata dajjal nak keluar. Air mati surut di Tabaria, air mata Najjar di Palestin, yang ni memang dah tak ada lah. dah, dah putus dah air mata tu. Dan yang ketiga Baisan. Kebun kurma Baisan. Orang Yahudi panggil Beit Sha'an, tapi bahasa Arab sebut Baisan. Sekarang ni ladang kurma situ mengalami serangan satu serangga, dia serang dalam batang kurma, jadi tak boleh berbuah. Sedia so, hancur B. Nabi kata, stoknya pengeluaran di situ dan juga habisnya di situ mak, makin rosak, makin hancur maka dajal makin dekat. Cuma saya nak sebut tadi, as-sadi ni maksudnya ialah pokok kurma. Sebab kurma, cara nak tanam dia, dia kena tindih dengan batu atas biji benih dia. Yang ni mungkin kita jarang tengok ladang kurma di Madinah baik ataupun di di Syam di Syam ni di Palestin lah bila mana dia buat satu batah untuk tanam kurma ni dia akan tindih dengan batu batu tu batu-batu yang besar kurma memang ditanam dengan cara seperti tu bila mana tunah tu keluar tunah tu akan tolak batu tu tunah tu akan tolak batu tu jadi kurma ni bila mana dia ditanam dia struggle sebab dia dia sendiri kena alih batu tu sebab tu dia sebut as-sad'i As-sada'i dalam bahasa Arab ialah benda yang menyakitkan. Dekat atas sekali. Sebab tu kita sakit kepala, Arab akan panggil as-sudar. Sakit kepala ni Arab panggil sudah. Kita baca surah Al-Waqi'ah. Tuhan sebut, La yusadda'una anha wa la yunzifun. Orang-orang dalam syurga bila mana minum arak tidak akan rasa sakit kepala. Dan tidak akan mabuk. Jadi benda-benda yang bersifat tekanan pada atas, dia panggil sad'u. Kurma saja yang ada, tanaman jenis tekan alih atas okay, jadi Tuhan kata demi bumi yang ada tekanan atas tumbuhan yang ditekan macam tu ayat yang ketiga belah innahu laqawlum fasl sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar firman yang memisahkan antara hak dan batil ketahuilah kalau kamu balik pada Quran kamu akan nampak sembah At-Tariq tu tak ada guna pun ayat yang ke-14 wa ma huwa bil hazl apa yang difirmankan ini bukan benda main-main bukan senda gurau ianya benda yang serius Tuhan nak beritahu maknanya laras ni laras yang serius ayat yang lima belas innahum yakiduna kaida sesungguhnya orang kafir itu sentiasa merencanakan tipu daya yang jahat dengan sebenar-benarnya nak beritahu dekat kita orang kafir akan cari akal untuk memalingkan orang Islam daripada apa-apa sahaja yang yang boleh mendekatkan pada Quran ayat yang ke-16 wa akidu kaida dan aku pula akan buat perancangan ha, sebab tu ayat ni ni besar 15 dan 16 ni ayat besar walaupun kita tengok musuh-musuh Islam macam ada kekuatan yakinlah Allah Ta'ala ada rencana yang besar untuk umat ini ha, sebab tu kita lepas salat atau zikir yang kita baca lepas salat Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u jaddi min kal -jad zihir ni dikir ni besar dalam riwayat bacaan ni pun dibaca waktu iktidal iktidal pun ada baca Allahumma la mani Ya Allah engkau tidak akan mampu menghalang tidak akan mampu menjadikan orang yang nak halang dapat halang dan bila mana engkau nak bagi orang yang halang tak akan dapat halang wala yang jaddi dan tidak ada manfaat orang-orang yang ada kemuliaan kemuliaan itu datang pada kamu orang Islam sentiasa memperbaharui benda ni maknanya pangkat, kedudukan, kemasyhuran, kekuatan, segala apa saja pengaruh-pengaruh yang boleh menakutkan orang, hakikatnya ianya nipis bagi Allah Taala. Ayat yang ke-17 ayat yang terakhir, famahilil kafirin amhilhum ruwida. Kerana itu berilah tangguh kepada orang kafir itu, iaitu beri tangguh mereka itu sebentar sahaja. Maknanya Allah Taala beritahu dekat Nabi tak payah pusing kepala sangatlah. Tak payah sakit kepala terhadap orang kafir sebab mereka memang bersikap seperti itu nanti kamu akan tengok sama ada mereka dibinasakan dengan mati ataupun masuk Islam ha, nah, ini ialah ayat-ayat yang bersifat tasliyah penenang kepada Nabi SAW Alhamdulillah selesai kita punya perbahasan pada pagi ini surah At-Tariq setakat itu saja subhanakallah wa bihamdik ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh